Hijriah. Mohon maaf. Lahir dan batin. Oke. Dadah. Mikir utang macem bulu kucing, tak ngeru kok geku sampai ngerinding. Tapi biarlah
daripada ku maling. Teriwat pak wah, teriwat kau sunya wah, pak mungkin nenek wah. Ini benar lah, ngupak hati gede lawak. Nah, saya pak tukang ngupak, nyaman gede lah mana kepak. Penyegit lah. Malak kok. Nah, pak benda ada sesuatu yang marah lah. Oh, ini mana? Ini berlomba mana? Tak marah lah. Bantut kok. Ngapa apa kita jadi tadi? Kau lupa. Dilingir kau ni kadangnya. Pahaladi. Pahaladi ya. Aduh, aduh. Nelah geri-geri ikan ada cacingnya. Mak mentuang gek makan ikan laut. Paksa nih. Sungai tan bubu nah. Taklah dia kena dia. Ati nih dia kena kena amuk. Tahu mah mentu anak mana geri yang ah. Aduh. Umpan pun nih. Duh, kli. Sok ke dalam bubu nih lah. Ini si umpan hawit nih. Tak lah ada boleh. Kenyang-kenyang kok makan bibir sawit nih. Bibir sawit nih ha. Hai si E. Wow, mantap berhenti nih. Salam. Hey, sip. Saatnya kita mancing. Ciu. Mancing sawang gili dapat tamak tadi. Aduh, aduh. Ramal habis ini lah hari lah nenek. Mak dia jelah pulih nih. Mati kena mukul ni dia. Itu menggejut dah. Aduh. Oh, oh. Aduh. Empa, empa, kong lempa, lempa hala de keladi. Wah, mak boleh aku. Bagus sekarang aku. Dia berdiri, mengelompah dia usah nak belagi belaku nyawat. Berarti. Kau heran ya, Pak, ya? Nek dadah telok lek mak. Kek kancam pah halat keladi kita didik pas intinya. Nunggu apa ya? Dadah telok, tapi kali kau panti kira hak. Ngeri kau mua lah. Ada telok. Ewa kancah, wak, wak. Apa kek kancah? Leha, gendu. Nyeremut, emak. Bikin remut, ya emak, nanti dari tadi. Nyeprok, kalau lapar, dek dek pulang-pulang. Nyadip adik, nyabulih, nyaminte tadinya. Sagi kakak ni juga, sak. Pereh kau nya ya, apuk dia dah benar lah kau wak. Gila, pereh. Ya, kalau mangkau lah. Nanti lah. Oh, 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 apa ni, apa ni? Oh, apa ni? Wow, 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 wow. Apa pekak kasut dia pernah? Aduh, mana enggak sepiak dia pernah. Jubinnya kiri kanan, tukar kasut kau nih, boh. Ayah udah kalah nih. Bagus kasut nih. Merek Tawil. Keren ah. Habis tapak enggak ya. Aduh, enggaknya dapat duit tapak deh. Aduh, dia dapat lah. Hmm.
suang lah suang. Ya ampun, Aldi di wat ngadi padik nyaburi wat nyempah lah masak nih ha. Tuh kak dadar telok kak masak lah ya. Ya mak susah lu deh. Kadang kawan nyusah mesinnya, kadang ngelawan kayak kok. Kau dibilangin ngelawan karena yang laki kan. Lewat Aldi. Kepreh ya. Lah letehnya tuan ya. Astagfirullahaladzim. Mana perut lapar lompat. Nyaldi lempulah pulang lah. Sakit ya, tempoh dilek ya. Anu bos tuan ah. Duduk mencakul kuinya. Ngapa nyepuk masuk dalam air emang ah. Dek-dek mulai ikan awek li. Bedi bak po. Pok ni masuk pok ni nak apa anak ye pok dia. Ha? Dingin awe. Nak apa pok nak ye? Nak nak ikan, ikan dah didi ya. Saya kau tengok dari tanu tengok kau ikan dah pok dah saya minta minta dek dia boleh mula. Lolos terjun lalu nangkap ikan. Ya ni nak ye mak. Kau lari ikan ni nak ikan pok ya. Nebo ikan tadi. Ikan ikan ni kasut ya. Nyapuklah berikut ke dia mana-mana. Gewi nak nenek mak. Nyapuk sehari hari ini mak jadi apa pun boleh ya. Pok ada apa lah dia dari tang ah. Nyapuk malah terjun kayak ini nak mana gitu nak nenek. Bo. Udi berarti. Jangan dah kat gerang kat menantu kat ni ha Udi kau ni. Adalah hajang ketulah menantu galah gerang yang kat menantu. Anggaplah ada menantu ya benar-benar. Biarnya terlewat kayak di. Sadar pun. Anggap ini anak di, di lah. Sadar pun. Jadi selama ni kemana? Lah dingin waknya. Paten grup. Paten kali. Oke. Dah tripod dah. Dah. Mana kali? Kali kunun. Mandi ya serang. Kali kunun. Mandi serang nyari nih. Yo kamera yo. Beli. Ulah ogah minjem. Man. Dua. Lagi takut lagi tiga. Mangkenye kita kagak usah. Heboh kasut mah. Cari kawil. Tiga action. Pulang yuk. Ngukur. Benak ngukur. Biar ya. Kita tahu. Lupa lah, Jor. Makal, Pak.